Berikutnya mengenai kerajaan Sarawak sedia untuk berkolaborasi dengan United Kingdom UK ke tahap baru bagi memacu pembangunan bersama terutamanya dalam isu kelestarian alam sekitar. Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak Dr. Hazlan Abang Hibni berkata, justru kerjasama membabitkan teknologi hijau dan sektor perindustrian akan terus diperkasa. So, kita memang telah menjalankan hubungan kolaborasi terutama sekali dalam bidang kelestarian alam sekitar dan pihak Kementerian Luar United Kingdom melalui UKPAC telah pun membantu kita dalam melakarkan undang-undang ataupun ordinans green economy itu Sarawak sejak tahun 2021. Jadi ianya telah menghasilkan green economy policy untuk Sarawak daripada bantuan kerajaan UK melalui kepakaran mereka dan juga melalui grant. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa kunjungan hormat Menteri Negara bagi Indo-Pasifik di Pejabat Luar Commonwealth dan Pembangunan UK in Mary Trevelyan terhadap Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Aliasan di Wisma Sumber Alam pada Jumaat. Dr. Hazlan menambah impak positif dapat dilihat apabila pelabur dari luar negara datang ke Malaysia dan memilih Sarawak sebagai destinasi pelaburan tenaga hijau. Terdahulu, Dato' Amar Awang Tengah turut menyampaikan cenderahati kepada Anne Mary serta rombongan sebelum beliau berangkat pulang ke Kuala Lumpur pada sebelah petang.